Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Syairah binti Hassan dari Seksyen 5 ingin membentangkan tentang Local Area Network. Apa itu Local Area Network? Local Area Network ialah satu rangkaian berpita yang sesuai untuk digunakan di kawasan yang kecil seperti di rumah, ofis dan juga premis kecil. Terdapat tiga jenis rangkaian komputer, iaitu yang pertama LAN, Local Area Network. Yang kedua ialah Wide Area Network. Dan ketiga Metropolitan Area Network. Okey, sekarang saya akan terangkan apa itu fungsi LAN. Okey, yang pertama LAN ni dia boleh fungsinya ialah untuk connectkan multi komputer in one location. And nombor dua, ia memudahkan data-data untuk dipindahkan kepada komputer-komputer yang lain dan ia mempercepatkan proses kerja. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Afifi Nazira binti Ahmad Kamal daripada Seksyen 6. Hari ini saya akan membentangkan tentang operation. Operation untuk LAN ni kebanyakannya dia banyak program ataupun application yang boleh menggunakan LAN. Yang kedua, pengguna can order printing and other service as needed through application run on LAN server. Yang ketiga, user can share files with other LAN server such as read and write. Access is maintained by LAN administrator. Okay, seterusnya saya akan membincangkan tentang advantages. Yang pertama, dia menggunakan kos yang rendah untuk kita implementation basic LAN. Yang kedua, dia senang untuk control dan manage the entire LAN available in small region. Yang ketiga, kita boleh set up security protocol untuk menghalang daripada hackers ataupun intruders. Okay, kalau tadi ada advantages, mestilah dia ada disadvantages. Okay, yang pertama dia punya disadvantages adalah dia menggunakan di kawasan yang kecil dan penduduk yang sedikit. Dan yang kedua, dia susah untuk set up and maintain LAN and require skill, technique and network administrations. Dan yang terakhir adalah virus ni dia dapat merebak dengan cepat untuk semua pengguna LAN dengan senang. Hello, Assalamualaikum. Saya Nur Diana binti Umar Siddiq, kat Menteri AA161064. Okey, hari ini saya akan menerangkan tentang application of Local Area Network. Okey, first sekali, under tajuk besar dia, Storage Area Network, di mana network tu boleh dipisahkan melalui keperluan storage. Okey. Yang kedua, detach storage task from specific servers, dan kemudian storage facility across height. Maknanya macam kita boleh memindahkan maklumat tersebut even dengan memang dalam kelompok kecil tapi dengan sangat laju. Okey, kemudian kelajuan pada LAN ni sendiri adalah sangat laju. Dan kita boleh menggunakan CD arrays, tape libraries, hard disk dan macam-macam jenis benda untuk menghantar data. Okey, kemudian untuk high speed office network. Okey, selalunya office akan memproseskan desktop image. Yang kedua, high capacity of local storage. Kemudian untuk tulang belakang LAN, backbone LAN, interconnect low speed, local LANs, dia punya kebergantungan, reliability dan capacity sesebuah LAN tu sendiri. Okay, saya akan menerangkan tentang secara ringkasnya berkenaan dengan Local Area Network. Okay, Local Area Network adalah sebuah rangkaian komputer yang boleh menghubungkan pelbagai jenis komputer ataupun laptop yang boleh dalam satu sambungan kepada server. Server tersebut boleh disambungkan kepada printer ataupun modem.
Sistem LAN adalah sangat laju dan sangat bagus dan amat diperlukan untuk amat berguna jika digunakan dalam sebuah kelompok yang kecil seperti sebuah bahagian di sebuah kilang, macam contoh seperti contoh bahagian kenderaan ada ada sebuah LAN sendiri. Bahagian purchasing ada LAN sendiri. Kemudian dengan adanya LAN tu lebih mudah untuk menghantar maklumat daripada yang pekerja ini kepada pekerja ini.